Okey, kita lihat soalan seterusnya. Example A tolak 4 bisok, tolak 36. Mengikut formula, still mengikut formula A square tolak B square sama dengan A tolak B, A tambah B. Kita lihat term pertama, kuasa 2. Term kedua ni pun boleh kita jadikan dia sebagai kuasa 2, iaitu apa? 36 adalah 6 kuasa 2, kan? Jadi kita boleh ikut bentuk ni. Term pertama, A tolak 4B, the whole thing. Lepas tu, tolak 6. Darab, A juga, A tolak 4B, the whole thing, tambah 6. Dan di sini, you simplify. Maksudnya, buka kurungan dalam ni. A tolak 4B, tolak 6. Simplify, kalau kita boleh selesaikan, kita selesaikan. Kalau tak boleh, berbeza variable, kita tinggalkan macam ni saja. A tolak 4B tolak 6. Yang ni A tolak 4B tambah 6. Okay, cuba buat soalan 16, 17 dan 18. Okay, kita lihat. 49 boleh ditulis sebagai apa? 7 kuasa 2. 2. 2 tolak. Yang ni salin je. Apa-apa tu kuasa 2. Still dia mengikut format yang sama kan? So apa dia punya pemfaktoran? Itu pertama, Jo. Tolak yang kedua ni 1 tambah X. Ini baru hasil darab yang pertama. Yang kedua pasangan dia 7 tambah 1 tambah X. Okay. Dan di sini kita kena selesaikan. Buka kurungan. 7 tolak 1 boleh selesaikan kan? Berapa? 6 tambah X. Tambah X. Yang ni berapa? 7 tambah 1? 8 tambah 8 X. Tambah X. Yes, very good. Soalan 17, dah siap belum? 17, dah siap? Siapa nak tanya boleh tanya, don't worry. Ada soalan? Soalan 17 ni macam mana nak jawab? Dia dah ada bentuk dah, term pertama kuasa 2, term kedua kuasa 2. Okay, dia dah siap dalam bentuk tu. Cuma kita tukarlah dalam bentuk template tu. X tolak 3, apa? Tolak Y. Yang ni, X tolak 3, tambah Y. Boleh tak kita simplify lagi dalam kurungan ni? Permudahkan. Boleh tak? Tak boleh kan? Sebab semuanya lah. Yang ni X, yang ni nombor, yang ni Y. Tak boleh buat apalah. So, inilah jawapan akhir. Nombor 18 pula. 64 ni apa? 8 kuasa 2. 8 kuasa 2. Yes. Okay. So, kita gunakan formula difference of square. You akan dapat 8 tolak X tolak 5. Lagi 1, 8 tambah X tolak 5. Lepas tu you simplify. Simplify tu maksudnya buka kurungan 8 tolak X tambah 5. Dapat berapa? 13 tolak X. Yang sini 8 tolak 5, 3 tambah X. Betul tak? Betul. Okay. So kita dah belajar model. Ya, soalan. Saya nak tanya soalan 16. Kan kita buka kurungan, adakah tanda negatif tu kita akan masuk ke dalam ataupun kita just buat tak tahu ya, buat dono ya? Yang ini dia kan 7 tolak 1 tambah X ni kan? Kalau dia kembangkan 7 tolak, okay, saya salin balik. 1 tambah X sama dengan apa? 7 tolak 1, tolak dengan tambah tolak, tolak X. Oh, so saya silap ke tu? Yes, yes. So, yang ini adalah tolak. Thank you. Bukan abaikan eh. Ini sebenarnya ikut rules dalam matematik. Kalau dia tolak, tolak lah. Okay, thank you.
Ada lagi tak kesilapan yang saya tak ada di sini? Untuk soalan seterusnya, kita lihat di sini N kuasa 4 tolak 16. Tadi kita belajar pasal S, A square kan kuasa 2. Tapi bila kuasa 4, apa yang kita boleh buat ialah kita nak dalam bentuk kuasa 2. So dalam ni adalah N square. Boleh faham tak? Nak dapat balik N kuasa 4 adalah N square, square lagi. Dan 16 ni adalah 4 kuasa 2. Lepas tu guna bentuk yang sama A dengan B. So A kita N square tolak 4. Yang ni N square tambah 4. X kuasa 4. Kita nak tukar dalam bentuk A square tolak B square. So X kuasa 4 boleh tulis sebagai X square square tolak 64 adalah 8 square. So kita boleh tulis sebagai X square tolak 8 bukan tambah darab X square tambah 8. Nombor 20 macam mana pula? 25 ialah 5 square. 5 square tolak U kuasa 4 ialah U kuasa 2. Aha, kuasa 2. So sama dengan 5 tolak U kuasa 2. 5 tambah U kuasa 2. 21 ni macam mana? Dapat tak? Dapat. Thank you. Okay, saya bagi hint. Yang ni you faktorkan dulu. Guna kuadratik tu. X square tolak 6X tambah 9. You all buat macam mana kalau cari pemfaktoran bagi kuadratik function? Adakah you biasa guna kalkulator ataupun cuba jaya? Kalkulator. It's okay kalau guna kalkulator, cari jawapan dia berapa. Okay, apa pemfaktoran bagi X square tolak 6X tambah 9? Siapa tahu? 3. Siapa tahu? 3. Apa dia? X tolak 3 kuasa 2 kan? So, kalau you kembangkan balik, X square tolak 6X tambah 9. So persamaan tu jadi macam ni. Okay, Y kuasa 4 ni kita boleh tukar jadi apa? Y kuasa 2 kat luar kuasa 2. So kita dapat bentuk yang term pertama kuasa 2, term kedua pun kuasa 2. Seterusnya gunakan formula difference of square. Term pertama X tolak 3 tolak Y darab X tolak 3 tambah Y. Boleh tak kita permudahkan lagi? X tak boleh tolak 3. 3 ni pun tak boleh tolak Y. So dia berbeza identiti. Jadi jawapan akhir seperti yang demikian. Betul ke? Ada kesilapan tak sini? Kenapa bukan Y square? Yes, saya sengaja buat macam tu supaya you dapat detect dia sebenarnya Y square. Sebab term kedua adalah Y square. Okay, faham? Alright. Kalau you tulis Y tadi, salah. Sebab seolah-olah kita ambil everything yang dalam ni, X tolak 3, pindah ke sini. Yang ini, bawa saja pindah ke sini.